Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran kategori pertama angin kencang dan laut bergelora selama 4 hari bermula esok di perairan Samui, Condore, Reef North, Layang-layang dan Palawan. Angin kencang timur laut berkelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak setinggi 3.5 meter diramal berlaku sepanjang tempoh tersebut. Keadaan juga berbahaya kepada bobot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut.